tutorial untuk hari ini. Kita nak hasilkan gambar seperti ini. Hai semua, hari ini kita nak belajar edit gambar guna apps Canva. Mula-mula kita pilih kategori. Dalam ni ada banyak kategori. Kali ini saya guna kategori social graphic. Dekat situ cikgu boleh pilih lah apa-apa. Saya guna yang social media. Ada kat situ ada pilihan, maka cikgu boleh pilih lah mana template yang cikgu berkenan. Saya minat yang ni. Jadi cikgu tekan tu, tekan butang edit. Gambar yang ada kat situ kita buang. Tekan butang tong sampah. Lepas tu kita boleh tambah image daripada handphone kita untuk dimasukkan dalam kad inilah. Masa ni cikgu bolehlah susun atur animated grafik yang ada di situ. Kita boleh adjust dia punya size dan kita boleh ubah kedudukan dia. Cikgu gunakan jari cikgu. Okay. Animated social graphic ni juga kita boleh duplicate. Tekan butang duplicate dekat bahagian atas tu. Kita boleh juga tambah tulisan tu. Nak mudah kita duplicate. Kita edit lah tulisan yang kita nak dalam bahagian box tu. Tulisan juga kita boleh pilih jenis font yang kita suka. Dalam Canva ada pelbagai font yang ada. Cikgu tekan dan cari yang mana cikgu berkenan. Okey, bila cikgu dah puas hati, cikgu tekan anak panah download dan boleh send ke save message Telegram sendiri. Okey, dah siap animated social graphic card kita. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton. Bye.